Assalamualaikum, saya Saki Fakfi bin Abu Talib dari kelas 1F. Hari ni saya nak buat eksperimen tentang yang cikgu suruh buat volcanoes. Okay, bahan-bahan dia ialah ni sama-sama, kita tiru macam dia je. Cuka, soda bikarbonat, pewarna, apa tu, sabun, sama apa-apa je, dengan gelas apa-apa je. Okay, sini sikit. Okay, saya nak masuk je macam ni. Mula-mula kita masuk ke sabun. Sabun. Sabun ni dia untuk tamakan buih, sebab saya tadi dah buat. Dia memang dia akan jadi buih. Buih dia banyak lagi daripada kalau tak letak. Okay, lepas letak sabun, kita letak karbon. Letak je banyak mana pun. Okay, lepas tu kita letak pewarna. Pewarna ke sirap ke tak kisahlah, asalkan dia ada warna. Warna merah. Okay, dah. Okay, lepas tu kita kawal dia. Kawal dia macam mana-mana pun. Lepas kita dah gaul, kita masukkan cuka. Cuka kita masukkan je mana-mana pun. Tu tindak balas dia. Dia akan, sekejap kita akan tunggu sampai dia melimpah dulu. Okay, inilah efek dia. Okay, tu je video saya untuk kali ni. Terima kasih.